Poin yang seterusnya tuan-tuan, lihat di sini. Ketika rukuk disunnahkan untuk menjauhkan kedua sikunya dari kedua sisi lambungnya. Hadis ini berdasarkan hadis Abu Mas'ud radhiyallahu an. Yang telah disebutkan sebelumnya dan di dalamnya disebutkan juga, maknanya hadis Abu Mas'ud yang kita baca sebelum ini ada juga menyebutkan juga tentang bagaimana keadaannya tangan Nabi ketika mana rukuk tersebut. Satu tadi Nabi merenggangkan jari-jemarinya dan juga mencengkam kepala kepala lutut. Tapi bagaimana pula keadaan tangan-tangan yang lain ini? Maka disebutkan di sini. Kemudian rukuk dan menjauhkan kedua tangannya serta meletakkan kedua telapak tangannya pada lututnya dengan merenggangkan jari-jarinya. Lalu dia berkata, "Demikianlah aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan melaksanakan solat." Baik. Dalam hadis dia punya term ataupun istilah yang digunakan adalah al-mujaffat. Apa maksud dia? Menjauhkan. Akan tetapi, disebutkan di sini, dalam hal ini disyaratkan jika tidak mengganggu orang yang berada di sampingnya. Sebab tidak selayaknya orang yang salat melaksanakan sunnah namun mengganggu orang lain yang juga sedang melaksanakan salat. Sebab itu, Al-Imamun Nawawi rahimahullah berkata tentang Al-Mujafat ini, saya tidak mengetahui adanya perbezaan pendapat dari seorang ulama pun mengenai disunahkannya hal tersebut. Sementara Al-Imam Tirmizi meriwayatkan dari para ulama tentang disunahkannya hal tersebut ketika rukuk dan sujud secara secara mutlak. Baik, apa yang dimaksudkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjauhkan kedua sikunya ini adalah dalam keadaan sedang rukuk itu tuan-tuan Kan? tapi ada peringatan yang disebutkan di sini apa dia tuan-tuan kalau kita sembahyang berjemaah ada orang di kiri dan kanan kita tak perlulah kita nak terlampau kembang sangat tuan-tuan dah mengganggu orang di kiri dan kanan sama juga dalam keadaannya ketika mana sedang suf, sedang sujud kalau kita duduk seorang-seorang sembahyang sunat tak ada masalah untuk bila kita sujud itu kita lebarkan kita punya buka sedikit ketiak kita ketika mana sedang sedang sujud tersebut. Tak ada masalah. Tapi kalau kita sembahyang secara berjemaah, saf telah dirapatkan. Janganlah kita nak membesar-besarkan pula. Sudahlah tak pakai deodorant. Ha, jenuh pula. Orang kata apa? Sesuaikan dengan dengan keadaan. Jangan disebabkan kita nak buat sunnah, tetapi kita telah melakukan perkara yang haram. Apa dia? Kita telah mengganggu orang lain yang sedang sedang solat. Sedangkan mengganggu orang yang sedang solat itu, hukumnya haram, tak boleh. Tapi kita buat disebabkan nak sunnah sangat, telah menyakiti orang di diseke, sekeliling kita. Maka perkara ini, perkara ini tidak sepatutnya. Sama juga kalau tuan-tuan ingat, bagaimana Nabi SAW dia pesan kepada Umar. Ketika mana Umar ni, Umar ni orang kenal, Sayyidina Umar ni orang yang badan tegap, kuat. Nabi pernah beri amaran ataupun beri nasihat kepada Sayyidina Umar agar apa? Jangan dia bersesak-sesak untuk dia pergi cium Hajarul Aswad. Takut apa? Takut dia menyakiti orang yang lain. Sebab mencium Hajarul Aswad itu adalah sun sunnah saja. Tapi kalau dah bersesak-sesak sehingga menyakiti orang lain, maka perkara itu di, diharamkan. Maka Nabi pun memberikan pesanan kepada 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 sahabat dengan perkara-perkara sebegitu. Begitu juga tuan-tuan. Kadang-kadang ada orang ni Yalah, dia nak buat kebaikan. Kita tak ada masalah untuk orang yang melakukan kebaikan. Dia nak berzikir, kadang-kadang dia nak orang kata apa? Uh, baca al-Quran. Tetapi dia kena lihat orang di sekeliling dia. Kalau ada orang yang sedang solat misalnya, maka kita perlahankan bacaan al-Quran kita supaya apa tidak mengganggu orang yang sedang sedang solat. Begitulah juga keadaannya apabila kita contoh orang yang jadi imam. Sebab tu bila kita belajar antara sunnahnya bila Nabi SAW bila dia dah habis solat, dia akan toleh ke ke belakang untuk melihat keadaan makmum bagaimana. Sunnahnya itu adalah untuk para imam ini dia tahu bagaimana keadaan kondisi di belakang dia. Ada ke orang yang tengah masbuk tadi tengah sambung solat dia balik ataupun mungkin ada orang yang yang baru datang ke dan sebagainya supaya dia tahu keadaan orang di belakangnya. Bukan dia kadang-kadang dia syok sendiri zikir kuat-kuat ke -kuat depan tanpa menghiraukan imam apa tu makmum di belakangnya. Kerana apa? Mungkin boleh jadi zikir-zikir yang dilaungkan ataupun yang disebut dengan jahar dengan kuat itu kadang-kadang mengganggu orang yang sedang sedang solat. Maka kena perhatikan tengok. Slowkan sedikit zikir zikir kita kan. Kalau tak ada okey tak ada masalah. Nak keraskan sedikit tak ada masalah. Tetapi yang sebaiknya adalah dengan kita me orang kata apa merendahkan suara kita supaya apa beri ruang kepada orang yang sedang solat yang mana mereka itu sedang melakukan perkara yang wajib untuk dia selesaikan tak adalah dia orang kata apa rasa uh, terganggu kan dengan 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 zikir yang kuat tersebut sama juga dengan orang yang membaca membaca al-Quran sama juga tuan-tuan maka ini juga yang disebutkan dalam kita nak ikut sunnah Nabi, jangan sampai kita melakukan perkara yang yang menjadi haram pula. Maksudnya menyakiti orang lain dan sebagainya. So samalah juga dengan kesnya apabila para sahabat melihat Nabi SAW sunnahnya menjauhkan kedua sikunya. Nabi tak apa sebab Nabi imam. Tak ada siapa kiri kanan dia tak apa. Kita ni yang duduk belakang kalau kita solat jadi makmum dan sebagainya kena perhatikan perkara-perkara ini. Baik. Seterusnya poin yang seterusnya.